sebenarnya dalam Islam, Islam ni dia mengajarkan kita untuk sembah Tuhan yang sama yang Jesus sembah juga. Sebabnya macam Moses, Nabi Musa, Moses, Jesus, Abraham, diorang Islam. Dan diorang semua ajar manusia keluar daripada kegelapan. Boleh ya? Bahasa Melayu senang sikit kan? Keluarkan daripada kegelapan kepada cahaya. Faham tak? Jadi kan maksudnya, daripada Nabi Adam sampai ke Jesus, sampai ke Abraham, sampai ke Moses, cuma sebenarnya sebab satu Tuhan saja. Dan Jesus dia tak cakap yang sembah saya tak nak. Faham? Faham? Cuma dalam Islam, kita percaya yang Nabi Muhammad itu ialah hamba, ialah Rasul atau Nabi yang langsung. Kalau you percaya yang Jesus itu Nabi, Nabi Muhammad itu Nabi, Tuhan itu satu. Percaya tak? You percaya Allah, Tuhan itu ada satu tak? Atau Tuhan itu ada anak, ada ada isteri? Allah dengan Jesus sama. Tak sama. Jesus sembah Allah. Faham? Oh, faham. Moses sembah Allah. Nabi Muhammad sembah Allah. Abraham sembah Allah. Adam sembah Allah. Dan Allah itu maksudnya apa? Tuhan. Oh, Allah tu Tuhan. Ha, faham. Oh, ha. Jadi apa yang kita percaya ialah semua yang nama tadi Jesus itu mereka semua hanya sembah kepada satu Tuhan, iaitu Allah. Faham? Kita percaya ke ada Tuhan? Percaya, percaya. Percaya ya? Percaya. Kita percaya ada satu Tuhan atau banyak Tuhan? Satu Tuhan saja. Satu Tuhan saja. Kita percaya Jesus itu Tuhan atau dia itu bukan Tuhan? Jesus Tuhan? Tuhan. Okey. Jadi ada berapa banyak Tuhan? Tuhan satu atau dua? Tak tahu. Okey, tak apa. Jadi apa yang saya nak terangkan awak, mungkin awak boleh baca lagi. Dalam sebenarnya dalam kepercayaan Islam ini, Jesus tidak boleh Tuhan. Sebab Jesus, dia adalah satu orang manusia. Dan saya kasih awak contoh. Kalau awak buat contohnya awak buat meja, adakah awak akan mencari meja? Tak kan? Awak sebagai pencipta, awak mesti jauh lebih daripada apa yang awak cipta, betul tak? Jadi dalam sini apa yang saya nak terangkan ialah apabila kita, Tuhan kita tu dia tidak boleh sama dengan apa-apa sekalipun. Dia bukan matahari, dia bukan bulan, dia bukan apa ni batu, dia bukan manusia. Boleh faham tak? Jadi Tuhan kita tu, dia ciptakan kita, dia tak boleh jadi macam kita. Faham? Jesus Tuhan. Agak-agak ini Jesus Tuhan. Okay, apa yang you fahamkan tentang kita? Tak faham lah. Jadi okay, tak apa. Bro cuba tengok, baca, balik baca pasal Jesus. You nak buku pasal Quran? Nak Quran tak? Saya kasih you percuma. Nak? Okay, kita kasih dia. Bahasa Melayu boleh ke? Boleh lah? Okay, alright. Bahasa Chinese tak ada. Kalau you nak bahasa Chinese, you nak Chinese ke? Chinese ada. Ada? Tapi sekarang boleh lah. Nanti kita boleh hantar dekat you kalau you nak. You kasih nombor kontak lah, nanti kita hantar dekat you. Free. Ya bro, ni untuk you. Ni free ni apa cuma you balik, you baca. Kalau you ada soalan, you boleh contact sama saya. Atau you pergi dekat ini IERA dekat Facebook. Nanti you message, nanti kita balas. You letak lah you dekat dari mana Malaysia ke mana, nanti saya akan hubung dengan bro lah. Boleh? Nama siapa bang? Nama Tang. Tang Fadli. Fadli. Eh, tu video. Mana ni kerja? Oh, okey, semoga berjaya tu. Mungkin saya tak faham tu. Ini bangsa ni asyik. Baik, faham? Ha, jadi kita pelan-pelan baca. Kalau ada apa-apa soalan, kita kontak kami. Orang dengan Bible tak faham. Tak sama. Quran tak dengan Bible tak sama. Kenapa dia tak boleh sama? Sebab okay.
Quran ini, Bible ini ialah satu perkumpulan buku yang telah dikumpulkan pada 2018 tahun yang lalu. Quran ini dia diwahyukan atau disampai diturunkan kepada Nabi Muhammad untuk memperbaiki apa yang diajarkan dahulu. Maksudnya di sini ialah apa yang ada dekat dalam Bible tu, dia dari masa ke masa, sebab manusia dulu kan tak tulis kan, jadi dia tu berubah-ubah. Jadi apabila datang tu ajaran yang dulu Jesus bawa ni, iaitu sembah hanya satu Tuhan, ajaran itu telah sedikit demi sedikit hilang dan menjadi pula sekarang Jesus jadi Tuhan, mak dia jadi isteri Tuhan. Faham tak? Jadi Quran ini menerangkan balik atau memperbaiki balik apa sebenarnya ajaran Jesus. Jadi dekat dalam Quran ni, you akan jumpa dekat dalam Quran ni ada 25 nama Jesus, iaitu Nabi Isa. Faham? 25. Ha. Jadi dari situ nanti you boleh baca pelan-pelan. Kalau you ada soalan, you tanya kat Ustaz. Tang kan? Haa, tang. Tang. Ini tarikan lah. Daripada London. London. Ya. Pertama kali nampak. Oh, terima kasih.